Sistem pendidikan awal kanak-kanak bakal dikaji semula Kementerian Pendidikan dalam mempertingkat kualiti serta kaedah pembelajaran murid prasekolah. Perkara mengenainya menurut Menteri Bertanggungjawab Datuk Seri Mazir Khalid akan dibincangkan kementerian dengan pihak berkenaan. Sistem pendidikan ini di bawah Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 kali terakhir diubah 2 tahun lepas. Beliau menyatakan perkembangan itu semasa melakukan lawatan mengejut ke Sekolah Kebangsaan Presiden 81 di Putrajaya. Walaupun berpuas hati dengan jadual aktiviti pembelajaran di prasekolah, namun beliau mahu usaha itu dipertingkatkan seiring dengan perkembangan semasa.